Assalamualaikum dan salam sejahtera semua! Saya Zakirin dari Negeri Sembilan, negeri beradat, berlorat dan penuh cerita. Panah tak anda terfikir macam mana satu tarian boleh jadi cermin budaya? Atau macam mana satu perkataan, yang bunyinya pelik sikit, boleh bawa seribu makna dalam satu komuniti? Om um, swastiastu. Saya cipta dari Bali, Indonesia. Budaya Hindu Bali penuh dengan warna, spiritualiti dan tradisi unik yang turun-menurun. Hari ini, saya dan Cikta bukan nak bagi ceramah tapi nak ajak anda jalan-jalan dalam dunia budaya kami. Tengok perbezaan? Ya, tapi yang lebih penting faham nilai di sebalik semua itu. Betul, kita akan kongsikan tiga aspek utama, yaitu nilai budaya melalui tarian tradisi, keunikan bahasa melalui dialek tempatan, dan juga amalan keagamaan yang membentuk identiti kami. Jadi, duduk rileks, buka minda, dan jom kita mula pengembaraan budaya yang penuh warna ini. Kalau sebut Negeri Sembilan, benda pertama yang selalu orang kaitkan ialah adat pepatih tapi, selain struktur masyarakat yang ikut matrilineal itu, budaya Negeri Sembilan juga sangat kaya dengan seni. Salah satunya ialah tarian piring. Tarian ini memang legend. Tarian ini dipercayai telah wujud sekian lama di Kepulauan Melayu sejak lebih 800 tahun yang lalu. Tapi, yang bestnya, sampai sekarang pun, tarian ini masih dipersembahkan. Masa kenduri, perasmian dan juga acara negeri. Apa yang buat tarian ini lain macam? Penari akan pegang piring kat kedua-dua tangan dan menari dengan gerakan yang rancak. Tapi piring tu tak jatuh langsung. Nak capai tahap tu bukan senang. Kena ada kawalan badan yang mantap dan fokus yang tinggi. Lagi satu, elemen gotong royong tu sangat kuat. Dari latihan, penyediaan kostum hinggalah muzik iringan. Semua melibatkan komuniti, bunyi rebana, gong dan gerakan berirama tu semua menjadikan tarian ini bukan sekadar hiburan tapi manifestasi budaya dan nilai masyarakat Melayu Negeri Sembilan. Dari Bali, salah satu tarian yang paling ikonik ialah tarian Kecak. Tarian ini unik kerana ia tidak diiringi alat muzik, sebaliknya penari lelaki duduk melingkar dan menghasilkan bunyi cak-cak-cak secara beramai-ramai, mencipta suasana magis. Tarian ini biasanya menggambarkan kisah epik Ramayana dan sering dipersembahkan di tempat-tempat bersejarah seperti Pura Uluwatu dengan latar belakang matahari terbenam. Nilai budaya dalam tarian kecak ialah kerjasama, kekuatan spiritual, dan penceritaan warisan yang diturunkan dari generasi ke generasi. Kalau cakap pasal bahasa, orang negeri sembilan ni memang lain macam sikit. Kita ada dialek yang memang rare. Dan ya, kadang-kadang orang luar terus garu kepala. Contoh paling basic, saya jadi eseh, engkau jadi ekau. Jadi, kalau saya tanya, ekau nak poin mana? Maksudnya, engkau nak ke mana? Tapi itu baru permulaan. Banyak lagi perkataan harian yang berubah dalam dialek kami. Contohnya, mana, mano. Senyap, sonyap. Jambatan, jombatan. Lagi, lai. Beri, Pori Dan perkara perkara. Dialek ni bukan sekadar tukar ejaan atau perkataan Ia datang sekali dengan identiti Sebab Asal-usul orang Nismilan ni Banyak dipengaruhi oleh budaya Minangkabau dari Sumatera Barat Jadi bunyinya ada lembut-lembut kampung Tapi Tetap penuh makna Yang menarik Bila kita cakap guna dialek ni Terus rasa macam dekat rumah Macam ada vibe mesra Yang tak dapat dari bahasa Melayu standard Tiang Jagi Ngelanturang Bahasa Bali Di Bali, kami menggunakan dua bahasa utama, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Bali. Bahasa Bali ini sangat kaya dan unik sebab ia ada tiga tingkatan kesopanan, yaitu alus atau halus, madya atau sederhana, dan kasar atau santai. Tingkatan ini bergantung pada siapa yang kita ajak berbual. Contohnya, kita akan guna bahasa alus bila bercakap dengan orang yang lebih tua atau pemimpin adat. Contohnya, Selamat pagi dalam bahasa halus ialah Rahajang Semeng. Warna merah dipanggil Barak, Ari Hahat ialah Redinte, dan nomor satu ialah Esa. Bukan saja sebutan yang berbeza, tapi kadang-kadang makna pun berubah ikut konteks dan suasana. Bahasa ini bukan sekedar alat komunikasi, tapi juga lambang hormat dan identitas budaya. Bila kita faham cara seseorang bertutur, kita juga sedang faham kedudukan, peranan, dan nilai dalam masyarakat Bali. Seterusnya, cakap pasal agama Masyarakat Melayu Islam di Malaysia Memang sangat terikat dengan tradisi yang penuh makna Terutamanya bila tiba musim perayaan Dua sambutan yang paling besar dalam kehidupan kami Sudah tentulah Aidilfitri dan Aidil Adha Aidilfitri ni Lepas sebulan kita berpuasa dalam bulan Ramadan Hari Raya datang sebagai satu ganjaran tapi, bukan sekadar makan ketupat dengan lemang je Ia tentang kemenangan, mengawal hawa nafsu dan tentang saling bermaafan mengeratkan hubungan sesama manusia Aidiladha pula sedikit berbeza Perayaan ni berkait dengan kisah Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail Waktu ni, ramai yang melaksanakan ibadah korban sembeli lembu atau kambing dan agihkan daging kepada jiran tetangga serta golongan yang memerlukan. Di Bali ada dua perayaan besar yang sangat penting ialah Hari Nyepi dan Galungan. Hari Nyepi dikenali sebagai hari sunyi di mana seluruh pulau akan berhenti beraktiviti. Tiada lampu, tiada perjalanan, semua orang duduk di rumah untuk refleksi diri dan penyucian rohani. Galungan pula disambut sebagai simbol kemenangan dharma atau kebaikan terhadap adharma atau kejahatan. Rumah dihias dengan penjor, yaitu batang buluh bertekuk yang dihiasi cantik dan keluarga akan ke kuil membawa sesajen. Kedua-dua perayaan ini memperlihatkan betapa spirituality dan kesimbangan dengan alam amat dititik beratkan dalam budaya Bali. Oke, okay, jujur cakap, bila kita tengok balik semua nih, dari tarian sampai ke perayaan, Budaya bukan benda yang membosankan langsung. Ia hidup, bernafas dan setiap satunya ada cerita tersendiri. Betul tu. Budaya ni bukan benda yang tersimpan dalam buku lama. Dia ada dekat mana-mana. Dan bila kita ambil masa untuk faham budaya orang lain, kita sebenarnya sedang buka ruang untuk menjadi lebih terbuka dan kurang prejudis. Kalau video ni buat anda senyum, keling kepala atau rasa oh, baru tahu. Itu dah cukup bagi kami Jumpa lagi, jumpa lagi. Terima, terima kasih, terima kasih kerana tonton, tonton sampai, sampai habis, habis. Suksma